Go, mana assalamualaikum, what is up guys? Welcome back channel Yusuf Sembang Kari guys. Aku cakap awal lah, this is probably one of the best game yang aku tengok dari season ni ke, season lepas ke. Part sama man, tak sia-sia 12 second tu guys. Sumpah, aku tak expect langsung. Ni je shows yang betapa tingginya level MC yang kita letak selama ni. Sebab untuk result yang macam ni, kita akan macam rasa macam, oh Chelsea dah mantap bila. Faham tak? And this just goes to show yang the amount of pressure yang that MC ni kena hadap every single week, mat. Kau hadap team yang nombor 8, 9, 10 dalam liga. Kau hadap terdapat nombor 9, 10 ni. Kau expect kau goreng nombor sekejap 5-0, 7-0 every single time. So itu yang memang satu, kena bagi kudus kat Pep lah sebab dia set up the team selama ni membuatkan satu expectation yang besar every single time. But aku je nak cakap pasal Chelsea dulu. The biggest thing yang aku paling jam, yang aku paling terkejut, yang tak expect dari dadak Chelsea is the character tau dalam game ni. Cukup bayangkan berapa banyak kali dia kena kejar game. Faham tak? And kenapa benda ni bukan benda yang kecil lah bagi aku at least. Sebab kau kena fikir macam ni tau. Aku bagi korang example eh. Cuba korang bayangkan masa team Arteta dulu, masa first season dia dekat Arsenal. Contoh bila dia hadap MC katakan eh. Ni dalam liga je lah, lupakan cups ke apa. Berapa banyak kali diorang kena goreng masak kicap. Bagi tahu aku. Sama ada home ke, away ke. Memang last season lah, one of the best season yang Arsenal kejar liga. One of the best team dalam liga last season. Pump kena goreng man, 4 biji last season. Tapi for the team on the up, rebuilding, dapat tibai 4 biji against this team. Champion. Faham tak? So itu positif sangat-sangat besar dekat Chelsea series aku cakap. And diorang bukan buat sesaja mat. Sebab last game masa diorang tibai Spurs, diorang tibai team yang tengah nombor 1 dalam liga. Pump sekarang diorang tengah tibai Chelsea, MC tengah tibai yang 1 dalam liga. Dua-dua team yang skor 4 biji, dua-dua team yang tengah nombor 1 dalam liga. So like, kalau kau tengok lah sebenarnya, aku sembang kan, kalau kau tengok sebenarnya masa prediction lah, aku buat prediction itu, aku dah cakap pasalnya Poch ni, aku kena faham tau. Dia punya rekod lawan Pep ni memang boleh katakan lebih banyak positif daripada negatif pun. Masa dia bawa team ni, team Spurs dulu masuk dalam Champions League final, masa tu dia kena hadap siapa mat? Dia kena hadap MC. So kita semua tahu lah, aku dah cakap benda tu. Tu je one of the main reason yang aku still ada kepercayaan kepada Poch untuk pull off this game. Tapi aku still tak yakin, sebab tu tak silap aku prediction still MC menang. Tak silap aku, aku tak ingat aku predict berapa itu. Tapi aku tak rasa aku predict Chelsea menang ataupun draw pun aku tak rasa lah. Tapi this shows yang mana berapa jauh ada punya progress man. And kita ingat one off sebab hari tu lawan Spurs pun sebab red card bagai. Tapi sebenarnya tak guys, sebab performance kat sini menunjukkan the amount of character yang ada dalam players Chelsea, membuatkan aku rasa teams-teams kat atas kan kena start untuk sedar. Kau kena faham, diorang kunci Chelsea, diorang kunci diorang kunci Liverpool, diorang kunci Arsenal, diorang kunci MC, diorang tibai Spurs. And untuk satu-satu team eh, aku cakap awal, untuk satu-satu team, kalau kau nak anggar diorang punya performance for the long run, macam mana boleh perform okay, dalam season-season akan datang, kau tengok macam mana diorang hadap team-team besar dalam liga. Macam mana performance diorang, adakah diorang ditibai ataupun diorang yang menibai. Faham tak? Sebagai perumpamaan lagi, aku bagi contoh, Tengok MU last season lah, macam mana dia hadap big team-team besar. MU main, boleh kata kena goreng kau-kau dengan Liverpool, ditibai dengan Arsenal. Tak, ditibai 3-2 je. Tapi masuk aku dengan big team tu, dia punya result tu lawan MC macam mana. Faham tak? So patut tengok apa jadi season ni. Sebab kau punya performance lawan big team tak boleh nak backup. So kau ingat apa, benda tu boleh tahan lama ke? Memang tak. Sebab tu kat sini aku rasa macam ni satu-satu benda yang positif tu dekat Chelsea tu. Serius aku cakap. And the only problem is yang diorang hadap selama ni is diorang punya owner, yang mana just sign tak fikir. Tapi sebenarnya the thing, satu benda je yang tinggal is memang betul the sign meletup. Kalau semua sign ni menjadi, memang meletup habis. Faham tak? Sebab semua player yang untuk perform dah ada, just that tunggu sikit je lagi. Kalau benda tu menjadi, memang kebulan habis lah. So itu one of the things yang kita kena point out lah. So memang respect gila performance. Memang tak menang, tapi the way of the team perform man,
is sangat-sangat respected lah bagi aku. Aku tak tahu korang macam mana guys, korang boleh komen kat bawah. So kita akan go one by one macam biasa. Kita akan start dengan team home dulu lah. Macam biasa kita akan start dengan MC. Home apa? Chelsea lah, home. Sanchez. Ada beberapa save lah. Halam ni short chance ke apa bagai. Selain itu disebabkan kongsi 4 biji for the whole defense, aku tak boleh nak cakap apa banyak lah sebab takkan aku nak cembang besar untuk skor 4 biji. Mungkin Thiago Silva sebab skor. Member ni Mamat yang keempat tak silap aku, umur 39 skor dalam Premier League, Mat. Aku rasa Ronaldo kalau tengok Mamat ni di kepala otak dia fikir, yo, aku rasa aku nak balik PL, Mat. Aku pun baru muda setahun tak silap aku pada Mamat ni, tapi aku still dah pergi Saudi, Mat. Thiago pun tak pergi lagi. So berdasarkan performance memang nampak lah memang kenapa dia still main. And aku rasa dia akan dapat main sampai 40. Tapi ya, to be fair, position centre back memang boleh main lagi lama. Paling lama pun boleh main keeper, kedua centre back, ketiga midfield, keempat wing, kelima baru striker. Ataupun keempat dengan lima wing dan striker tu boleh tukar. Tapi longevity of a position tu sebab lagi banyak lari kan. So yeah, defense. Aku rasa game ni orang akan cakap Kukureya punya chance tu, penalty tu dia macam soft. Tapi aku rasa like tak adalah. Aku rasa bagi aku still penalty juga. Sebab in the end of the day, kau boleh tarik baju, tapi bila time play tu nak lepas kau, aku tak boleh nak pegang, nak lepas terus. So bila kau still pegang, kau bagi chance ke opposition player tu untuk menjadikan alasan dia pegang untuk jatuh. Faham tak? So tak nak buat apa lah. And then centre back pairing di Sasi kongsi 4 biji. So aku tak nak cakap banyak dengan orang. Thiago Silva je respected sebab score. James, kudos, shout out dekat Poch. Cara dia handle the player. Dia tahu Mamat ni macam kaca, sentuh sikit pecah 44 pieces yang berbeza. So disebabkan tu dia sub awal. So respected. Aku nak cakap something lah pasal si Caicedo ni, Mat. Okay, Caicedo ni game ni dia antara midfield lain lah. And agak merungsingkan lah performance dia kan. Tapi bagi aku lah, Caicedo ni dia muda lagi. Contoh lah aku bagi kan, aku rasa game ni menunjukkan diorang rindu Kante tau. Diorang perlukan play N'Golo tu balik. Faham tak? Tapi masalahnya sekarang ni, kalau kau fikir betul-betul kefunctionan N'Golo dulu pun, bila umur dia berapa, masa dekat Leicester tak silap aku dah 24-25 lah time tu. Faham tak? So takkanlah Caicedo yang masih muda ni kau expect dia untuk jadi N'Golo punya level. Tapi at the same time, ialah harga dia membuatkan kau expect. Tapi nak buat macam mana guys, memang harga dia inflate sekarang ni, perlu teruskan hidup. Enzo, dia punya karakter dalam game ni memang respected gila. Aku just nak tengok lebih dia punya apa, dia punya through ball over the top lagi lah. Itu je. And then aku boleh cakap something lah, ni just menunjukkan betapa functionnya, betapa on the next level je Academy Chelsea, Mat. Dalam midfield ni beratus-ratus juta ni, Dada Cobham juga yang paling menyelah, Mat. Gallagher, Mamat ni dengan experience Poch ada, apa, manage beberapa kelab dalam career dia. Dia main dengan beberapa, masa dia zaman main bola dulu lah, beberapa teammate dia lain, captain yang pernah main semua. Kau ingat dia buat keputusan letak Gallagher captain tu tanpa apa-apa pemikiran ke, Mat? Tak tu, ada sebab tu kenapa aku rasa. And aku lama dah terfikir, mana pergi sebenarnya Gallagher Palace tu? Takkan Mamat ni hilang lompat bintang terus, Mat? Tapi kat sini kita nampak lah mana pergi si Gallagher dulu-dulu. Faham tak? Memang role dia tak fully sama. Yelah, takkanlah beza sama kau main under Vera dengan kau main under Poch. Tapi still, maksud aku tu like, kau ada benda tu. Kau ada the ability to play tu. Tapi tak tahu benda bagaimana. Sebab last season pun memang the whole team terumbang. So kau tak boleh nak point out Gallagher seorang. Tapi meningkatkan performance, Nkuku balik nanti pun, Nkuku tak boleh nak bench Gallagher. Aku cakap awal, Nkuku tak nak bench Gallagher. Aku tak tahu macam mana nak set up the team, tapi at least aku memang letak Nkuku false nine ke berbagai. Itu je aku boleh cakap. Faham tak? And then Palmer guys, the amount of confidence needed. Aku ingat bila dia nak try equalize towards last minute ni bagai, aku rasa dia, aku ingat dia akan bagi apa penalty dia dekat Sterling pelbagai. Tapi tak tu, Mat. Member ambil. Mungkin kau boleh cakap, so dia dah biasa main ke MC dulu, dia tahu macam mana nak handle Ederson punya penalty. So dia tahu Ederson kalau lompat bintang pelbagai kiri ke kanan, so dia tahu balik nak placing the shot. Tapi guys, dia lah hujan, The amount of pressure yang dia kena hadap untuk kejar game. Apa, last towards end of the game, Mat. Memang menunjukkan Chelsea memang ada karakter lah. Tu aku tak boleh nafi lah. Tu yang aku paling respect sekali lah. And then kalau kita tengok Sterling, pocket, Mat. Walker lepas sign contract jadi Rashford, Mat. Tak hilang. Hilang terus. Faham tak? Tapi at the same time, yalah, segala-gala yang okey je. Tapi dia just merungsingkan. And Sterling pun nyaris lupa, Mat. Lupa yang dia main dengan dekat MC dulu. So dia almost celebrate, Mat, lepas tu. Tapi memang positif gila performance Sterling. Mr. Consistent untuk Chelsea season ni. Carry the bag banyak kali.
And then at the same time, Jackson. Jackson memang kau tak expect dia akan score banyak sebenarnya. Tapi untuk score 4 gol dalam 2 game against 2 team top of the league memang respected lah. Tak kisah orang cakap rekat apa bagai, tapi benda tu memang kau tak boleh nafikan. Sebab itulah kerja striker sebenarnya, tunggu bola, rebound apa bagai. So dia deliver, aku tak cakap banyak lah. Untuk MC pula, because dia datang game Mega Vadul masa terbangun tidur cakap, yo, macam main Premier League eh. Aku rasa one of the games lah. And for the defense, Diaz kurang aku game ni. Dia punya ball playing okay, tapi banyak mistake dia buat. Goal yang Sterling tak silap aku eh, yang James cross aku tak ingat ramai sangat player score semalam. Bagi aku Diaz lah punya mistake situ. Dia punya anticipation tak on point sangat. And selain daripada tu, dia punya penalty rush. Memang rush lah Diaz game ni memang. Tapi jarang nak tengok Mamat ni buat keputusan macam tu. So bila kita tengok macam ni, kau jam aku pun jam lah. Itu je aku boleh cakap. And then midfield, Rodri sekali lagi eh, deliver the big moment. Tapi tak boleh, tak boleh nak kunci overall. Tapi sebenarnya kan, kau kena bagi kudus kat Broya sebenarnya. Sebab kalau aku tengok balik penalti tu sebenarnya, Broya boleh je dribble luar, tapi dia macam stay sebab dia tahu, dia nampak dia sudah nak tackle dia. So dia suap je kaki kiri dekat dia smart. And memang dapat pun. So itu memang pure striker punya instinct bagi aku, untuk macam mana nak win penalti kan. And one of the best play dalam bagi aku game ni is Foden. And one of the kesilapan paling besar Pep buat dalam game ni, kalau kau tanya aku, so apa ni, Doku man, dia sub Doku tu aku rasa one of the biggest mistake lah. Tapi maybe ada something yang dia nampak, aku tak tahu. Tapi guys, kau boleh komen kat bawah. Haaland tak boleh cakap banyak lah. Last game tak score. Macam biasa game ni akan balas dendam, score 2 biji. Sebab tu kau tak boleh main Haaland time Haaland lepas tak score. Kau nak lawan Haaland, lawan Haaland lepas dia baru score. Faham tak guys? So this is shows yang betapa tingginya level MC ni, membuatkan kau terpaksa macam bagi betapa besar pujian dekat opposition team bila memang hadap orang macam ni lah. So awal guys, kau rasa like Chelsea ni one off game ke, memang dia akan push to top 4 ke top 6 mate?